Papa ni campak anin je atas ikat keli ni. Kan ni kan? Mama tidur. Nak. Tish. Saya pergi dekat dia, dia lari. Inilah. Dah. Tak apa, apa pagi je atau apa datang sini balik. Nah, tak payah, tak payah. Sini, sana. Sana. Dah pergi duduk sana balik. Pok, dah duduk. Duduk satu tempat. Gatik lah sama mama. Oh, hebat. Gimana ni? Tak payahlah nanti dia lari nanti. Baling je. Giant. Jatuh elok ikan keli ni dedek dia. Dan. Jatuh ikan keli tu dedek pontok dia. Kura-kura itu tu. Ada. Aku tunggu tu. Apa? Nanti. Apo duduk dia ni lah apo. Cubalah duduk dia ni apo. Tonok ke bagi ikan keli makan nanti? Eh? Tonok? Dia lagi? Haa, ambil. Ini pun dah tak mampu dapat hati. Hati pun dah tak mampu. Ini! Hmm,
Pok, campak roti dekat Bert. Bert datang cari tak jumpa ni. Apa? Bapa suruh bagi roti dekat Bert. Campak, campak je. Ini. Kamu ni, kamu tak nampak untuk roti tu. Pan ambil gambar tepi mama. Habis dah ambil mama buat. Tak habis. Okey, jom mandi main. Mandi kan. Baik, baik. Okey. Baik kentut. Baik kentut. Okey. Baik kentut. Baik kentut. Jangan cakap benda tak ibu. Okey, kita. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Dah mati guys. Ganggu kak. Ini berjatuh. Jom balik.